Okey, hari ni saya nak bagi 3 barang giveaway sempena hadiah raya lah untuk korang. 3 orang yang terpilih sajalah. 3 barang yang saya nak bagi ni adalah mic semuanya. Untuk orang yang nak hasilkan konten. Okey, nak buat live ke apa. Cuma ada satu problem di mana mic saya yang ini, satu biji mic ni rosak, tengok Satu mic ni boleh on, tengok warna biru tu kan, ada lampu. Satu ni saya tekan tak ada apa-apa. Bateri dia ada problem dah. Okey. So, sebelum saya bagi giveaway ni, saya nak tunjuk kat korang dulu macam mana saya repair wireless mic ni. Okey, jom. Okey, ini mic dia. Saya try buka ni dulu pakai skru. Dan saya umpilkan dia. Umpil. Okey, terbuka, cantik. Saya skrukan lagi. Ada buka skru tu lagi, satu lagi, dan kita akan tengok dalam tu ada bateri tau. Tengok sikit lagi. Buka, nampak itu bateri dia, lithium polymer. Okey, sekarang saya kena buka bateri ni, saya nak tukar, nak gantikan dengan bateri yang baru. Bateri pun kena ganti yang lebih kurang. Okey, kalau kita tengok dia punya board ni, saya nampak ni mikrofon dia. Ini button on off. Ada USB type C dengan 3.5mm jack, audio jack. Okey. Sekarang saya nak gantikan bateri ni menggunakan bateri saya satu lagi wireless mic ni. Yang ini tak best tau. Sebab tu saya tak nak buat giveaway, tak best. Jadi saya akan cabut bateri dia. Tengok kat bateri ni dia ada dia punya BMS, Battery Management System. Kita akan guna balik. Yang ini tengok, kita nak tahu kita boleh tukar ke tak boleh tukar. Tengok dia punya voltage 3.7 sama 3.7. Cuma capacity je beza sikit. Halal, setakat 50 mAh beza, tak ada apa-apa. Okey, then saya cabut dulu. Pakai solder iron ni, cabut bateri lama. Okey, saya akan lekatkan balik timah sebab saya nak lekatkan guna bateri baru ni. Positif ke positif, negatif ke negatif. Dan test. Nyala tak? Okey, nice, cantik menyala kan? Kita ambil, ini transmitter tau. Saya ambil receiver saya, try on. Kalau dia sync, dia akan menyala je, nampak tu? Dua-dua menyala, maksudnya dia sync. Kalau saya off satu ni, receiver ni, dia akan berkelip balik. Sebabnya dia tak terima signal. Okey, cantik, cun. Saya pun pasang balik dengan berhati-hati dan settle. Alright, jalan. Nak charge wireless mic ni senang. Dia ada bagi satu wire charger yang di mana cocok satu je USB type A. Kita boleh connect pada ataupun kita boleh charge 3 terus guna USB type C. Dia ada pecah macam ni. Ada splitter dia. Lepas tu korang boleh charge dan guna macam biasa. Mic ni sudah terbukti elok. Okay, saya tunjuk sekali lagi. Ini wireless mic. Ini first hadiah saya nak bagi. Wireless mic daripada Synco. Okey, mic dia okey lah, tidaklah terlalu sedap sangat. Saya punya mic daripada Holyland ni lebih sedap untuk wireless. Tapi ni okey lah, harga dalam 600 macam tu, 600 lebih tak silap saya. Tapi still sedap. Ini bagus. Lepas tu saya ada mic MKE 400 daripada Sennheiser. Ini bukan wireless mic, ini cocok kat handphone, kat kamera boleh. Okey, dia ada pakai bateri punya mic. Alright. So korang boleh pakai kat handphone ataupun korang punya kamera. RM400 je tu kot. Saya pun dah lupa, lebih kurang lah. Ini harga dalam RM600. Ini dah harga dalam RM400. Dan satu lagi last, tempat ketiga lah, yang bertuah ke tempat ketiga. Saya akan bagi Synco punya mic, tapi ini jenis lavalier punya mic. Yang korang kena clip dekat body. Cuma ini jenis yang sedap punya. Jangan risau. Ada 3 mic khas untuk orang yang nak buat konten podcast. Kalau seorang-seorang tu boleh lah kot. Okay. Kalau yang ini boleh buat 2 orang. Okay, sebab dia ada 2 wireless mic. Korang just komen dekat video ni, video YouTube ataupun Facebook ni. Korang komen Raya Berani Buat. Sebab ni giveaway Raya. Korang komen je Raya Berani Buat. Korang boleh komen dekat video YouTube, boleh komen dekat video Facebook. Tapi ada 3 hadiah. Takkan saya nak bagi 2 Facebook, 1 YouTube. Okay, satu lagi saya ambil satu hadiah lagi. Okay, ni satu lagi hadiah saya nak bagi ni. Gimbal. Zhiyun gimbal. Zhiyun Smooth XS. Ini gimbal untuk handphone. Nanti saya akan bagi ni. So ada 4 pemenang. 2 saya akan pilih kat YouTube, 2 akan pilih dekat Facebook. Mana satu pun saya tak tahu. Sebabnya bila dah dapat 4 pemenang ni, saya akan pilih secara rawak siapa yang dapat siapa yang dapat gimbal, siapa yang dapat 3 mic ni. Nasiblah korang. Dalam kesempatan ni saya nak ucapkan selamat Hari Raya kepada semua follower, subscriber Berani Buat. Yang tonton video ni, yang tak follow ataupun tak subscribe pun, saya ucapkan selamat Raya juga. Tapi better subscribe lah. Okay. Kalau yang dekat Facebook tu, tolong subscribe juga YouTube.
Sebabnya dekat YouTube saya punya income lebih stabil. Dekat Facebook ni income pelik sikit. Okey, itu sajalah. Jumpa lagi. Saya Wan Syafiq. Assalamualaikum. Selamat Hari Raya.